channel. Hello internet. Hello internet. Susu kot ke roti-roti kek ke dia punya crumbs. Benda yang liquid lah, dan kalau beli yang liquid dia memang meresap kan? Ya, dia meresap. Lepas elok ke kan, motor je? Ini tempat terbalik ni. Lepas elok. Nah, ini pelik dia tak ada masalah. Panas, tapi kipas tak pusing. Jadi saya makan lagi besar ni, Pak. Besar sikit lagi sustain. Hitam ni kan? Dia tebal, dia punya coin lah tu, hitam tu. Haa, dalam ni dia punya coin. Alright. Dalam lah. Lagi okey dia lagi sustain. Jenama apa? Boleh tahan lama. Jenama apa eh? Yang lama saya tak pasti, yang baru ni Elko. Elko. Ini biasa kita pakai Elko lah. Okey, okey. Elko yang so far dalam market yang tahan. Haa. Okey, dah pasang. Sekejap je. Dia orang buat.